ada atlet muntah 10 kali disebabkan pencemaran E. coli dalam badan dia. Ha, Mat. Dah cakap lah, Mat. Olimpik Paris 2024 ni mungkin bakal menjadi Olimpik yang paling tegang dan paling kontroversi sekali dalam dunia Olimpik. Event ni belum habis lagi, dah banyak dah kontroversi yang berlaku. Dan kontro kontroversi ni berlaku bukannya menjelang Olimpik tu. Sebelum Olimpik lagi dah ada kontroversi. Jadi, hari ni saya nak sembang 5 kontroversi yang berlaku dekat Olimpik pada waktu ini. Yang pertama adalah kontroversi perasmian Olimpik ni sendiri. Persembahan pembukaan Olimpik ni macam kita tahulah France kan dia apa? Dia menyokong LGBTQ plus Pro Max, apa semua ni kan? Okay. <laughs> Jadi tak heranlah kenapa persembahan dia orang yang macam tu. Jadi padahal persembahan tu kan yang apa kedudukan dia orang duduk tu apa semua kan. Lepas tu dengan orang takat gambar tu sangat menyerupai gambar adalah siapa yang dilukis oleh Linan Leonardo da Vinci. Benda ni sangat menyinggung orang-orang Kristian -orang bukan saja di Paris tetapi di seluruh dunia, man. Okay, sebab gambar ni ialah gambar ni kalau kau tahu itu adalah gambar Jesus mai. Ha so dia orang punya the highest the top apa dalam agama dia orang kan. Tetapi Paris portray kan budak-budak LGBTQ ni dengan gambar-gambar macam tu. Okey, lepas dia orang dapat kecaman daripada seluruh dunia tu, ha adalah orang-orang orang-orang Olimpik, orang besar Paris ada buat kenyataan lah yang sebenarnya persembahan tu ataupun apa, uh, the art behind tarian tu, diorang tak ambil inspirasi daripada gambar The Last Supper ni pun. Tetapi, yep, Eh, this what it is lah. Ha? Yang kedua adalah pencemaran Sungai Seine. Okay, yang ni berlaku sebelum Paris lagi. Sebab kerajaan Perancis dah pun berbelanja sebanyak 1.5 bilion USD untuk nak membersihkan Sungai Seine tu. Tetapi, macam kita tahu juga masa pembukaan Paris Olympic tu kan hujan lebat. Lepas tu, dah lah 1.5 bilion dah tabur kat sungai tu. Lepas minggu perasmian tu, hujan pula. Sungai tu kembali tercemar, Mat. <laughs> okay. So, atlet triathlon ni yang patutnya bertanding pada hari tersebut tu, telah ditangguh dua kali disebabkan sungai tu tercemar balik lepas tu masa event ni nak start ok last minute diorang check balik air tu dan diorang cakap bersih jadi acara triathlon ni pun telah disambung balik ha, diorang cakap selamat tu kan tetapi ada atlet muntah 10 kali disebabkan pencemaran E. coli dalam badan dia ha, mat. Dah cakap lah, Mat. Benda ni, kau kotor tu kotor lah, Mat. Yang nak sambung lah, Mat. Kesian. Itu baru habis beberapa hari, oh. Dah ada orang muntah 10 kali lah sebab E. coli ni. Kita tengok, Mat. Seminggu lagi ataupun sebulan lagi. Kita tengok apa ramai lagi news ni akan terkeluar. Yang ketiga adalah kontroversi insiden drone. Benda ni berlaku dekat kaki tangan pasukan bola sepak wanita Canada. Untuk first game, orang kena lawan New Zealand. Ha, tetapi masa latihan untuk preparation first game tu kan, dia guna drone untuk mengintip pasukan pasukan New Zealand tu. Dekat sini timbul lagi satu kontroversi di mana orang cakap tak selamat. Ha, so tak ada orang kontrol ke uh, apa keselamatan udara tu sebab orang boleh guna drone intake macam tu kan. Okey benda ni kita rasa remeh lah. Cuba bayangkan pihak New Zealand tu. Ha, dia macam eh apa benda ni tak ada orang jaga ke apa? mana boleh taktikal kita orang orang boleh tengok macam tu je. So dia orang pun boleh tak buat untuk kumpulan lain. Ah ha, boleh kan. So benda ini menimbulkan persoalan tentang protokol keselamatan lah. Okey. So yep, drone untuk tengok taktikal dan drone tu juga boleh kan tengok benda-benda lain. -benda. Ni kita cakap outside of football, okey boleh dah keselamatan orang lah apa semua boleh ngentik orang kan kita tak tahu kan dan disebabkan Canada ni kantoi menggunakan drone untuk mengintip pasukan New Zealand tu pegawai yang handle drone tu dengan jurulatih drone telah pun dipecat serta-merta lah ha, ada news kata masa perlawanan tu diorang dah tak ada dah ha, lepas tu diorang kau tak silap saya didenda uh, pengurangan beberapa poin dan didenda dengan duit lah yang keempat adalah larangan hijab jawatan kuasa olympic antarabangsa telah pun bagi semua atlet yang nak berhijab ke yang nak apa kan dia tak kira kaum, tak kira agama semua boleh compete dalam Olimpik ni ha, tetapi benda ni berlaku dekat atlet-atlet Perancis sebab kan kerajaan Perancis tidak membenarkan atlet-atlet diorang memakai hijab guys, ni lagi satu guys tak tahulah ha, kita rasa, okay, kita untuk orang Islam, kita rasa macam, eh, Eh, bab ha, ni Perancis ni ha. Tetapi kita tak payah heran sangat lah Dia bukan saja attack Islam Kristian pun yang dia attack tu Yang pembukaan dia adalah siapa tu So, dia orang ni memang tak ada agama abis dia langgar semua memang disebabkan insiden ni saya nak cakap sikit pasal seorang pelari pecut Perancis ni ok nama dia Son Kambasila kalau salah pronoun minta maaf eh sebab France ni dia pelik sikit dia macam ha. dia ni adalah seorang Muslim lah kalau kita tengok ada gambar dia dekat dekat baju dia orang tu Perancis dengan pakai tudung okay, perbincangan antara atlet Muslim dengan kerajaan Perancis ni lah telah pun berlangsung lah but still hijab tidak dibenarkan tetapi dia boleh pakai scarf ataupun topi. Guys, kalau korang tengok memang memang pelari pecut ni pakai topi kan. <laughs> Kesianlah dekat atlet tu kan. Yalah dia berhijab sebelum ni tapi kena pakai topi ataupun scarf untuk berlari. Yang kelima adalah macam mana negara yang menjajah sesebuah negara ni boleh terlepas dekat Olimpik Paris 2024 ni. Macam kita tahu Olimpik-olimpik lepas Rusia start pada tahun 2017 mereka tidak dibenarkan bertanding dalam Olimpik. Disebabkan apa? Disebabkan diorang perang dengan Ukraine tu lah. Ha, tetapi atlet Rusia ni boleh bertanding. Tetapi bukan guna nama negara diorang tetapi bertanding atas nama ROC. Russian Olympic Committee. Okay, negara yang perang negara ni yang melanggar etika ni kita jangan bagi masuk. So diorang boleh, atlet diorang pun ada hak untuk bertanding tetapi bukan dengan nama negara diorang. So bagus, bagus, memang bagus. Tetapi ni apa hal Israel ada juga dalam Olimpik kali ni. So orang tutup mata je ke, apa yang dia buat dekat Palestin tu, so, benda ni memang sangat tidak adil guys, memang sangat tidak adil Rusia ni tak boleh sampai sekarang tau tetapi tu, yang satu lagi tu, kita orang macam memang dunia sekarang ni memang tutup mata dah, bukan tutup mata tau, sebab event-event besar macam ni dikontrol oleh pihak dia orang. So bila kawan dia orang yang buat benda tu, kita boleh abaikan lah. Rusia tu kan musuh dia orang. So dia orang ban lah benda tu. So benda ni memang sangat tidak adil lah. Tetapi disebabkan benda ni satu dunia marah juga tau. Dan keselamatan dekat Olimpik Paris ni terpaksa dipertingkatkan untuk nak menjaga atlet-atlet Israel ni. Perasmian dia orang pun kan. Masa dia orang lalu tu semua orang bu. Ha ah, mau boo -boo Israel kan. Bayangkan keselamatan dia orang memang oh benda ni memang sangat besarlah. Saya rasa patutlah atlet Israel itu pulang lah sebelum jadi apa-apa kan bukan nak protect dia orang tetapi nak cakap satu dunia sekarang ni tengah eye on them jadi guys itu antara lima benda yang paling kontroversi dekat Olympic Paris 2024 pada waktu kami shoot ni okay? kemungkinan ada banyak lagi isu yang akan berlaku jadi apa pendapat korang dan apa lagi korang rasa kontroversi yang akan berlaku cuba komen dalam video